Ah, leh. Got so many videos and after you hand tired lah. Boleh. Oh, phone husband, lagi high definition, lagi cantik. Oh, iya. Nanti bawa ni. Boleh saya gambar satu. Kejap. Kita slow sikit. Tak apa. Ada masa. Okay. Come together. Ah. Lagi tu? Boleh. Alright, ready. 1, 2, 3. 1 more, ready. 1, 2, 3. Last one. Sang lang hi. Alright, okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sebelum dan selepas. Nice meeting you, Chris Liang. Where are you from? Tanjung Malim. Oh, jauhnya Tanjung Malim. Satu jam. Oh, yo, sakit mana? Leher. Actually, sakit ni. Saya kalau macam ni, ini tulang sakit lah. Oh, tulang sakit. Sebab dulu sliding dekat tu apa? Waterfall kan? Waterfall kan? Ya. Nanti dong. Kan dia boleh ambil jatuh 3 kali sebenarnya. Dong. Satu tangan sakit, dua tangan. Ini maksimum. Ini 50%. Wow, suka sekali lah. Okay, cek ya. Sebab berapa tahun? Sakit dekat 4-5 tahun. Okey. Lebih pun ada. Covid pun suatu 3 tahun memang tak boleh lah. Saya nak pergi main tempat tak boleh. Lepas saya sendiri urut. Sendiri urut lah? Oh iya. Saya cek dulu eh. Macam ni sakit tak? Uyo, saya pun mau ini. Tadi bawah punya. Ah, low angle. Tak pernah tengok. Tengok ini. Bengkok sampai sini sah. Sakit. Tak enak lah. Sini semua. Amma sini sakit. Lepas sini lulus. Macam ni. Tekan. Sini macam ni. Okey ya. Sakit. Ada. Okey. Duduk sebelah saya sini sikit. Ya. Lepas tu, tekan ke bawah. Sakit? Kurang eh? Nak atas. Tak ada. Hanya ini macam dengan ini macam. Okey. Takut lah. Tak takut. Top lagi sikit. Dengar bunyi tekok. Panasnya bagi saya menyeksa. Balik. Sudah longgar. Okey. Macam tangan sopa tau. Oh, tak apa. Tengok dalam TV tak ada apa. Tengok TV tak ada apa. Ya, tipu lah punya. Tengok TV semua okey, tapi kenapa saya sakit sekarang? Awak blindan. Ah, tengok ada berapa ada main waterfall punya. Awak pertama. Ini waterfall punya pasar. Cuba tengok sekarang. Relax ah. Ini lipat, simpan. Tekan. Sakit so kurang ah. Dua ini. Lurus. Sakit? So kurang kan? Mau kuat-kuat baru? Baru rasa kan? Sedikit. Sekarang sudah ngam. Hanya dia punya. Sebab ini tulang kan? Ini tulang. Sini kiri ya. Dengan sini kanan kan? Dia ada dua saraf saraf besar. Kadang-kadang dia tak ngam. Macam ada electric shock punya.
Ada apa? Okay. Ada dia cecok. Okay. Dia ini tulang, so lari, tulang sepatutnya dia so lari tercepit ini dua saraf. Sekarang bagi dia tempat asal, kita tak ada tercepit, lepas tu okey. Dia sini overlap. Sebab sini top. Top tiga kali ada vibration, dia pun kok goyang. Saya tak bagi dada, saya suruh bagi tangan, silap. Oh iya. Masa jatuh kan. Nasib baik, nanti dada sakit lah. Tapi ni tak tahu. Dada sakit, nanti isteri sakit lho. Dada sakit. Tanjung Malin. Okey. Okey, bagus. Cek lagi. Lepas. Rasa? Macam sampai yo. Ini dia bunyi tadi sampai sini macam ada satu saraf sampai sini. Mah patah. Mah pecah dia saraf. Sekarang sudah posisi balik tulang dengan dua saraf bagi dia. Tadi macam ni. Sekarang macam ni bagi dia. Tapi ini so ngam ini dua saraf so bengkak macam tam besar. Dia ada sikit kesik keseran. Tapi yang penting ini lagi-lagi ringan dan sebelah sini tekan ini lagi lagi-lagi ringan. Okey, sekarang bagi dia lihat cecek itu tangan tak ada masalah. Ini ada. Ada juga. Oh ya, dua tangan. Ini kurang. Ini kurang. 20-30% macam tu. Ini ada juga. Ada juga. Ini lurus. Tekan. Sebelah sini naik. Ada sikit tak enak lah. Yang sakit sama lah. Macam ni. Sekarang duduk pandang sini sikit. Kau tengok dia main muka. Masuk sikit lagi. Ayo. Oh, tadi dengar bunyi ya, top top. Tadi itu dua bunyi top top bagi dia masuk. Patah lagi. Patah sebelah kanan, sekarang patah sekeliling. Oh, okey. Sekarang cek yang dilipat. Lulus. Lipat. Kurang banyak. Lulus. Okey. Okey, sekarang. Agak ringan, Sudah. Enak, nanti cek balik, cek yang tangan, ini Bangkok. Pakai berlainan, ada bunyi lagi, Nah, okey.
lagi ringan. Wah, dengar itu bunyi tik tik tik. So cantik. Kepala sikit. Datang sini bagi saya menyeksa betul-betul. Semua tulang saya cabut keluar. Telinga pun cabut. Cabut keluar. Duduk tengah ni. Nah, posisikan tangan. Bagus. Posisikan tangan. Nah, dua tangan ke belakang. Gabungkan jari. Tidur kaki saya. Relaksa. Tidur lagi. Bagus. Bagus. Tangan ini. Tapi sini. Ini penting sekali. Putar, push, push, putar, push. Okay. Tangan. Sini. Okay. Selesai. So 5 tahun lebih. Okay. Lebih yo. Okay, berdiri sekejap. Eh. Pandang sini. Ini mana? Saya tangan sakit. Mana? Sakit lah sekarang. Macam ni sakit? Tak ada sakit? Banyak? Kurang? Kurang kan? Lepas tu sini. Okay, sekarang duduk balik. Check lagi. Sekarang ini semua saraf sudah buka. Ini sini suara kurang. Tadi suara lipat sini pun suara kurang. Sekarang lipat macam ni. Saraf bengkak saya. Tapi dia tak ada macam tulang kena itu saraf kuat-kuat. Suara kurang banyak. Letak sebelah sini. Ada tarik. Suara kurang. Biasa kalau macam ni, oh sini sakit sekali. Okey, nanti selesai, cek lagi. Okey, tidur menyeleng. Tering. Water flow. Mana patut kau punya? Bagus, sebelah sana. Water flow. Dum. Saya punya isteri pun kena. Dia dekat Dubai. Indoor ice. Pun dah cucut dia tangan macam ni. Lepas tu kena tom. Wah, sakit. Slide. Dia bukan kena macam. Dia kena slide. Curve lah. Dia kena slide. Clang ICT boleh kena. Clang ICT. Itu ice dia ada satu ni. Ya pun kena. Dia pun boleh kena ni. Boleh. Saya punya isteri kena. Dia saya punya isteri kena. Dia bukan lari. Dia pecah. So tengok X-ray sini retak. Isteri saya punya tak boleh lulus sampai pinggul. Saya sini ada sakit lah. Sini pun ada sakit lah. Oh, suka sekali. Lali lah semua. Ini pun lari. Tengok atas. Terlentang. Semua lali lah. Okay, ini dia punya hips lah. So, lari menyebabkan selalu sakit pinggang. Sini. Pakai seluar dalam apa. Pakai apa. Atau gerakan apa pun. Kokok ada jam-jam lah. Okay. Nanti hilang lah. Tengok. Tengok ini kaki baik-baik punya. Dia ada saraf bekas ini. Ini nombor 3. Ini nombor 4.
Ini nombor 5. Ini S1. Okay. Ini so, macam okey ah. Tengok ini kaki. Bengkok. Boleh sampai sini dada. 4 jari sampai 5 jari. Kalau saya tekan kuat-kuat, okey bunyi. Ini panggil original. Lepas tu ini kaki boleh buka. Sampai sini. Ini okey, okey, okey. Lepas tu lutut tekan sini pun okey juga. Cuba tengok kaki sebelah kanan. Ini yang penting. Ini sakit. Sini pun. Yeah. Boom, boom. Wah, ini broken bunyi-bunyi. Boom, boom. Ini salah semua sumpah. Tengok tekan pun tak boleh. Lepas tu lipat tengok sampai sini saya jam. Jauhnya. Tengok saya tekan bawah 90 darjah saya. Nak tekan bawah, bawah lagi pun agak-agak susah. Dia suat jam. Ketiganya, kaki letak sini. Buka sini. Ting-ting. Tak sampai lagi sini suat terkunci. Dan 4, lututnya tekan. Nyok, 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 nyok. Sini semua menyebabkan sini dia suat terkunci. Ini buka pun jam. Ini cup-cup, cup-cup. Tengok ini kaki ringan. Ini kaki banyak, banyak ringan. Ini banyak, banyak ringan. Okey, nanti hilang. Nafas, hembus. 1, 2, 3. Nah, ini. Wah, dengar bunyi ya. Cabut keluar dulu. 2. Tiga, atas sekali. Ah, ini dia. Ah, bagus. Nah, tadi apa yang saya tarik ya? Sini bunyi-bunyi klak klak klik klok ah. Sekarang ini nombor 3. 4. 5. S1. 3. 4. 5. S1. Tengok kaki, lingkungan. Ini bengkok. Ini dish dish. Sekarang sampai sini, sampai jari. Tip, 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 tip. Ini kaki buka. Tadi tak boleh buka, sekarang. Oh, bish, bish. Bum, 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 bum. Serak ringan. Ini serak. Posisi bagus. Posisi bagus. Malam, malam ni boleh press power? Boleh. Boleh. Okey, sekarang bagi dia cantik semua. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, ini dia. 1, 2, 3, 4, 5. Wah, bagus. Okay, satu kaki. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, bagusnya. Sekarang cecek punya pelvis. Ini nombor 3. 4, 5, S1. Kaki simpan. 4, 5 jari. Ini buka. Ringan. Ini 3, 4, 5, S1, kaki, 5 jari. Ringan loh, sudah. Dan ini buka pun enak. Sekarang angkat pinggang, memposisikan lagi cantikkan. Macam main Lego. Janji selamat. Lego sini. Ini Lego sudah masuk slot lepas. Mau guna, mau guna pisau korek keluar. Kadang-kadang main Lego. Nah, ini ya. With that. Nafas hembus. Hembus. Betul. Kali ketiga. Hembus. Betul. Rasa. Wah, pop-pop. Okey, lihatlah. Jangan bangun dulu.
Sure, persisikan. Seluruh. Come on. Next. This part. Wow, so stiff. Huh? Got head. You got headache one? Got headache. Yeah? Why? Yeah? Because I'm sitting there. Yeah? No, no, no. You see, I'm using one finger. You see, I touch a little bit here. Oh my god. Oh no, itu. Nanti hilang. Urut pun tak pergi tau. Urut tu tak pergi lah. Sakit lah. Eh, tak sakit punya. Ini banyak shock punya. Baby pun tak pergi urut. I see ah. I press over here. Did it? Oh my god. Painful ah. I press over this side. Oh. Painful ah. So here pain and here pain. Because of this pain ah, affected your neck until here uncomfortable, and this side also very uncomfortable, and this side also uncomfortable. This is a bit like a headache migraine one ah. Yeah. See this part up also stiff, and this part up also very stiff, and this one rotation to behind ah so hard. Very hard. So this hand up. Ayo, uncomfortable, oh. Painful. Oh. This side also. Oh, your upper knee. And third, and rotation. Rotation behind also very difficult. Okay, after that, no more. Then main tangan. Relax. Huh? Up, down. Ah, leh, this side. Done. Okay, over this side, little bit. Yeah. Yeah, done. And the ear. So loud, your ear pop up. This side. Okay, good. Fix back your shoulder and your headache. Here the sound pop up. This one so stiff, can feel. And these two hands on the ear side. Good. Emak apa? Wah, dia dah ada pergi water flow macam pergi water flow punya. Ada pergi lah. Ada pergi ya. Dia pandai lah. Dia dah ada petang. Tapi pun ada lali lah. Okay, sekarang check ya. Ini tekan. Oh, okay. Much more easier. So yes. Check back on this hand up, and this side up, and over here. And rotation, touch my chin. Behind also can. Much more lighter. Yes. And this one also. 1, 2, 3. Rotation. Lighter. Yeah, good. Now check back your hubby hand. Check the leg first. This leg. Easier. Okay. Okay. Tak ada jam lagi. Tak ada jam lagi. Okay. Sekarang duduk pandang sini. Diu-diu. Okay. Wow. Sakit tak? Oh, okay. Side, menyiling sana. Ini. Lock. Walah ni, man. Okay, good. Another turn to other side. This one. This one okay. This one okay. Now come back to this side again. One more time. Double check. This one done. Over here. Now? That's ready, yeah? Okay, good. Now, turn face up. Try figure of four again. Two. Figure of four. But still got lah. Yeah, got. But less, eh? Side kind of. Tapi dia ini sudah longgar. Yeah. Enough. Side kind of. Okay, tarik lagi sikit. Okay, good. Okay.
Dia faham lagi cepat. Still got information. Okay. Okay, now duduk. Sekarang dia punya posisi so okay. Sebab sudah lama dia punya saraf besar, so informasi sikit. Sekarang cengok ini tangan. Sakit? So kurang lah. Macam saya subside ya. Nanti lihat 2-3 hari lagi sesuai. Tapi ini tangan jangan jerk dia macam tok tok tok. Tak boleh ya. Semua okey. Semua sudah lancar. Hanya ada sikit information. Sekarang saya tekan dia pun agak ringan. Dan sebelah sini pun. Ini pun sangat ringan. Betul posisi. Ini bengkok. Ini okey. Lurus. Okey. Ini pun ringan. Okey. Nanti ini ialah the elbow bisa line kena sah. Sekarang jangan ini tak boleh buat okay. Atau dia tarik kuat-kuat jangan dulu. Bagi dia lihat ini 2 minggu. Ini 2 minggu bagi dia subsek. Rasa put some ointment and then after that rest for 2 weeks. How do you feel? Oh lagi 2 jari ya? Mana ada? Mana ada? Macam ni sakit? Turun gitu? Suara tadi sikit lah. Ini tekan. Agak sikit lah. Ini sakit sekali ya. Ini naik. Sakit ni. Mama, apa. Lagi sikit lah. Okey, siap. Ombak. Okey, sekarang cek. Ini turun. Sakit tak? Sikit lah. Ini naik. So, kurang banyak lah. Atas. Ini naik. Kurang. Okey tak? Wah, banyak sakit lah ini. Saya ingat pasca. Sini? Oh, okey. Ini tarik lah. 2 tangan ke belakang. Gabungkan jari. Gabungkan. Ikat kuat-kuat. Tidur tangan saya. Tidur. Tidur lagi. Tidur. Ya, betul. Ya. Kiri, kanan. Kiri. Bagusnya. Nanti nak ajar sikit latihan lah. Stretching semua saraf seluruh tendon lah. Ini stretching. Dua. Ini stretching. Ini stretching.
Lepas tu dia punya saya tekan. Saya tekan. Sekarang sebab kurang, hanya nak bagi dia longgarkan dia tendon. Ini pun sudah. Dengan. Okey. Tendon tak cukup panjang sekarang bagi dia. Sekarang dia suam posisi, bagi dia cantik. Sebab saya suam lama, saya tegang, dah fleksibel balik. Nanti dia akan ajar sikit latihan. Okey? Tutut. Okey. Gambar. Ini ialah selepas. Sebelum banyak gaya, selepas sudah setengah mati. Oh. Tengok water flow punya muka. 1, 2, 3, last one, 1, 2, 3. Okay, one, 1, 2, okay, one more. Tengok water flow punya muka. Okay, thank you. Can I talk? Okay, rehat dulu. Okay, good. Sang Langhe, okay.